Hi, saya Sheila. Hari ni saya nak review Skip Hop Moby Smart Sling 3 Stage Tub Bathtub yang top selling di Medicine Kids ni. So, saya akan tunjukkan cara penggunaannya. Okay. Di sini, kelebihan Skip Hop ni, dia datang sekali dengan baby support. So, maknanya memudahkan para ibu yang nak mandikan anak baby dia. Especially from newborn So, senang je. Dia ada line di sini. Just attach je. Masukkan je. Okay. Same thing juga belah sini. Okay. Untuk newborn, kita akan guna yang belah atas sekali lah. Okay. Just click. Sini pun click. Okay, sangat mudah ya. Para ibu tak payahlah macam dulu. Ada basin, kita kena support head baby Kalau baby menonjang ke, apa menolak ke, dia akan terantuk. So, lebih mudah lah untuk kita dua hand untuk sabun, untuk bilaskan baby kan. So sangat mudah, letak je baby di sini. So kain material dia pun sangat lembut. So memang you know very selesa, comfortable baby baring kat atas ni. Just boleh sabun je, boleh shampoo menggunakan dua tangan Okay, after daripada newborn sampai agaran 6 month tu, kita dah boleh take off ni untuk tukar pada second stage lah Just press je untuk keluarkan. Okay, second stage ni biasanya baby tu dah boleh duduk lah. Okay, so just click ke bawah ni. So, boleh duduk, dia akan sandar kat sini. Baik, ibu pun tak perlu menggunakan dua tangan. Hanya satu tangan untuk sabun atau shampoo. Okay, yang stage yang ketiga, kita dah tak perlukan ni lagi support. Okay, boleh simpan lah. Okay, dah baby dah makin membesar. So dah boleh buka, dia dah boleh duduk, dah tegap, dah boleh duduk dalam ni. So dah boleh letak dia mandi dalam ni. Okay, kelebihan Skip Hop ni, dia material sangat lembut, selesa sangat. And then kelebihan dia tak perlu macam air penuh, para ibu nak tolak buang air ni amat berat So just ada button, smile button ni, just take off je. Starship ni, buka je air akan keluar dari sini. Nombor dua, kalau tak pakai, kita boleh hang. Okay, boleh hang, boleh gantung dia. Okay. Di samping tu juga, Skip Hop ni dia datangkan sekali dengan floating bath thermometer. Ia amat berguna untuk para ibu lah, especially yang baru bergelar ibu. Sebab dia akan monitor suhu air dalam bathtub ni. Sama ada too cool, dia akan blue color, dia akan keluar kat sini atas So maknanya kalau green tu just nice, maknanya just right, air tu dah suhu yang betul. Kalau red color tu maknanya air tu terlalu panas, tak sesuai kita letak baby dalam bathtub je ke red color lah. So bathtub ni thermometer ni dia akan terapung dalam bathtub ni. Okay, dia akan float. Jadi baby pun boleh buat toys. Contoh gambar ni, dia akan boleh jadi fun and safe for the perfect bath untuk baby. Di samping itu juga dia juga jual bathtub fall waterfall bath rinse. So kita tak perlu menggunakan tangan, kita boleh je cedok air ni untuk mandikan anak kita lah. So sangat selesa, boleh jadi toss, boleh jadi material dia pun memang good quality. Okay, so apa tujuan dia? Dia keep water from eyes and ear. Okay, so tengok cara dia fold atas kepala pun. So memang goods lah. Ni sangat soft So kat bahagian ni getah, sangat lembut. Kalau kena baby pun tak sakit. Okay, jadi dapatkan Moby Skip Hop Moby Smart Sling 3 Stage Bathtub Friends di Medicine Kids. Thank you.